Jemaah Menteri telah memutuskan supaya kita bentuk segera apa yang disebutkan Economic Action Council, Majlis Tindakan Ekonomi yang akan saya pengerusikan bersama-sama dengan Menteri Kanan yang menjaga ekonomi, Dato' Azmin, Menteri Keuangan dan juga Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Mustafa Mohamad. Akan ada lagi ahli-ahli yang akan kita pilih, yang juga antaranya ialah Governor Bank Negara dan juga beberapa individu-individu yang agak mahir yang kita akan koop untuk membantu kerajaan bersama-sama menyelesaikan masalah-masalah yang penting dan besar yang sedang pun dihadapi oleh kita pada hari ini. Ia akan bersidang setiap minggu, bukan sebulan sekali. Ya, setiap minggu. Yang syarat pertamanya akan diadakan pada hari Isnin yang akan datang, iaitu kita akan tetapkan tiap-tiap hari Isnin, iaitu Kabinet bersidang hari Rabu, EAC akan bersidang pada hari Isnin. Apa keputusan di EAC akan dibawa pada Jemaah Menteri kalau perlu untuk mendapat keputusan. Sekretariat yang terbentuk nanti ialah Joint Secretariat antara Kementerian Kewangan di bawah Yang Berhormat Menteri Kewangan Tengku Zafrul dan juga dengan Dato' Mustafa Mohamad yang menjaga bahagian ekonomi di Jabatan Perdana Menteri, EPU di bawah Dato' Mustafa Mohamad. Jadi ini bagi saya adalah satu tindakan segera yang kita ambil untuk menunjukkan pada negara bahawa kita tidak berlengah-lengah. Pada hari ini kita putuskan, beberapa hari akan datang akan bersidang, dan kita telah minta supaya pihak-pihak yang berkepentingan mengemukakan apa saja perkara menerusi